Himpunan Usahawan Bumi Putra, HUB, merupakan Himpunan Usahawan Bumi Putra yang terbesar 2018 yang bakal mengumpulkan 14,000 usahawan di seluruh Malaysia. Ia akan berlangsung di Azziata Arena Bukit Jalil pada 30 dan 31 Mac. Anda yang dah ada bisnes nak kembangkan bisnes anda ataupun anda yang baru mulakan bisnes dan juga anda yang terfikir-fikir apa bisnes nak buat, bagaimana nak mulakan bisnes, yes, anda patut hadir. Datang ramai-ramai, masuk percuma, anda akan bersama dengan speaker-speaker hebat dan pelbagai agensi kerajaan yang bakal membantu di dalam bisnes anda. Kita jumpa nanti dalam HUB.